Sementara itu, kerajaan sedang melakukan pemetaan lokasi dan intervensi strategik bagi kawasan-kawasan yang dikenal pasti sebagai hotspot kes pembuangan bayi melalui kerjasama Polis Diraja Malaysia PDRM. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, melalui Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, ia memberi fokus kepada keselamatan, kesihatan dan kebajikan bayi dan ibu. Justru beliau menyarankan semua pihak termasuk ibu bapa, sekolah, komuniti, institusi keagamaan, media, pihak berkuasa kerajaan negeri memastikan matlamat berkenaan memberi perlindungan dan keselamatan kepada ibu dan bayi tercapai. Saya ingin menasihatkan kepada remaja atau wanita di luar sana, sekiranya anda sudah terlanjur dan tidak tahu apa langkah yang patut dilakukan, hubungilah talian 15999 dengan segera untuk kita dapat bantuan dan jangan ambil tindakan dulu dan akan membahayakan nyawa anda sendiri dan bayi anda. KWKM juga mempunyai kaunselor yang bertahunya dalam mengendalikan kes-kes seperti ini yang sentiasa setia membantu memberi perlindungan kepada anak dan bayi anda. Antara perkhidmatan yang disediakan oleh kementerian di bawah JKM adalah rumah perlindungan kepada kanak-kanak dan wanita yang hamil luar nikah. Pada masa sama, beliau memberi amaran kepada mereka yang terlibat agar tidak melakukan kesalahan berkenaan berikutan kerana kes buang bayi boleh disiasat mengikut Seksyen 318 Kanun Kesiksaan kerana menyembunyikan kelahiran dan menyebabkan kematian. Dr. Wan Azizah berkata demikian selepas melancarkan kempen mencegah pembuangan bayi di RNR Dengkil pada Jumaat.